Pada episod yang lalu, kita perhatikan bagaimana mempelajari sirah baginda penting dalam memahami sebahagian besar daripada ayat-ayat Al-Quran. Lanjutan daripada episod lepas, kita akan pelajari sedikit tentang surah-surah makkiyah dan surah-surah madaniyah. Apabila kita tadabur sesuatu surah, ketahui adakah surah tersebut surah makkiyah atau madaniyah. Surah yang turun sebelum Rasulullah berhijrah ke Madinah, iaitu semasa Rasulullah masih menetap di Mekah, disebut sebagai surah makkiyah manakala surah yang turun setelah Rasulullah berhijrah ke Madinah disebut sebagai surah Madaniyah. Dengan mengetahui surah Makiyah atau Madaniyah, ia akan memberi latar belakang umum tentang surah tersebut. Maka ia memudahkan lagi usaha memahami surah tersebut kerana kita sudah ambil maklum latar belakang surah. Sirah baginda setelah menjadi rasul boleh dibahagikan kepada dua bahagian iaitu 13 tahun pertama ketika di Mekah dan 10 tahun setelah baginda berhijrah dan menetap di Madinah. Perhatikan gambar rajah berikut. Gambar rajah ini memberi gambaran umum sirah baginda Rasulullah. Bermula penurunan wahyu ketika baginda berusia 40 tahun. Tiga tahun pertama dikenali sebagai fasa dakwah secara rahsia. Selepas itu bermula dari insiden seruan di Bukit Safa, Rasulullah mula berdakwah secara terbuka. Masuk tahun ke-5 sehingga tahun ke-10 kenabian, ini digelar fasa penindasan dan juga cubaan kaum musyrikin menghentikan dakwah baginda. Dalam fasa ini berlaku beberapa peristiwa seperti hijrah pertama ke Habsyah, Hamzah dan Umar memeluk Islam dan boykot terhadap orang-orang Islam selama tiga tahun. Selepas boykot, sekitar tahun ke-10 atau ke-11 kenabian, dikatakan tahun kesedihan baginda kerana Khadijah isteri baginda dan Abu Talib, bapa saudara baginda meninggal dunia serta tragedi Taif. Berlaku selepas itu peristiwa Isra wa Mikraj, dari tahun ke-11 hingga tahun ke-13 adalah fasa dakwah kepada orang luar Mekah khususnya rombongan haji yang datang ke Mekah. Berlaku juga perjanjian akabah. Dan pada tahun ke-13 berlaku cubaan membunuh baginda sehingga memaksa baginda untuk melakukan hijrah ke Madinah. Surah-surah yang turun sepanjang tempoh 13 tahun ini digelar surah-surah makiyah. Umumnya ciri-ciri surah ataupun ayat-ayat makiyah adalah tentang akidah yaitu sembah Allah jangan mensyirikkan Allah tentang kebenaran Al-Qur'an amaran kedatangan hari kiamat syurga dan neraka peringatan tentang kebinasaan kaum terdahulu menjawab tuduhan musyrikin terhadap nabi dan saranan kepada Rasulullah agar bersabar dalam menghadapi deraan cacian dan permusuhan kaum musyrikin Mekah Selepas baginda berhijrah ke Madinah ayat-ayat atau surah-surah yang turun digelar surah Madaniyah pada peringkat ini banyak juga peristiwa yang berlaku dan banyak ayat-ayat yang turun ada kaitan dengan peristiwa-peristiwa ini. Sekitar tahun ke-15 kenabian atau tahun 2 hijrah berlaku Perang Badar, kemudian berlaku Perang Uhud setahun kemudian, juga berlaku pengusiran kaum Yahudi Bani Qairuqa dan Bani Nadir sebelum berlaku Perang Ahzab sekitar tahun 5 hijrah. Selepas pengusiran Bani Quraidah, Nabi dan para pengikut telah ke Mekah setahun kemudian untuk melaksanakan umrah tetapi telah terhalang sehingga terjadi perjanjian Hudaibiyah. Selepas itu berlaku Perang Khaybar dan Perang Muqtah sebelum pembukaan Mekah sekitar tahun 8 Hijrah. Selepas Perang Hunain dan Perang Tabuk, Baginda melaksanakan Haji Wada perpisahan sebelum Baginda wafat sekitar tahun 10 Hijrah. Surah-surah yang turun sepanjang tempoh 10 tahun ini digelar surah-surah Madaniyah. Manakala berikut adalah ciri-ciri surah atau ayat-ayat Madaniyah. Selain tentang akidah, hari kiamat dan al-Quran, ia menyusun masyarakat Islam dari segi hukum dan ibadah iaitu tanggungjawab perintah dan larangan, prinsip dan peraturan dalam kehidupan termasuk hal politik, ekonomi dan sosial dan tentang perjuangan iaitu bersabar dalam berjuang di jalan Allah. Surah Al-Baqarah dan Surah Ali Imran adalah contoh surah Madaniyah. Maka latar belakang penurunan surah ini adalah setelah Nabi berhijrah ke Madinah dan mula membina masyarakat Islam. Maka tidak hairanlah terdapat banyak perkara penetapan hukum dalam surah tersebut kerana ia adalah untuk memantapkan pembinaan masyarakat pada masa itu. Surah Yasin dan Surah Akhla adalah contoh surah Makkiyah. Surah ini diturunkan sebelum Nabi berhijrah dan pada awal fasa dakwah baginda. Maka kita akan lihat isi kandungan surah banyak tertumpu kepada kemantapan Tauhid, amaran tentang hari kiamat serta pengajaran dari kisah Nabi terdahulu. Ini kerana kekuatan iman dan kemantapan Tauhid perlu dibina dahulu sebelum ayat-ayat hukum diturunkan. Jadi dengan mengetahui sama ada sesuatu surah adalah surah makiyah atau madaniyah, membantu proses tadabur kerana kita dapat tahu latar belakang umum surah tersebut. Pada episod akan datang, kita akan belajar tentang Asbabun Nuzul iaitu sejarah khusus penurunan sesuatu ayat.